Persatuan Anak Peneroka Felda Kebangsaan berpandangan pelbagai hadiah diumumkan kerajaan minggu lalu tidak menjamin sokongan peneroka muda Felda kepada pentadbiran Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Penasihatnya Mazlan Aliman berkata walaupun sebahagian besar lega terutamanya berkaitan pelupusan hutang RM8.3 bilion yang berlarutan lebih 15 tahun namun masih banyak perlu dilakukan untuk meyakinkan orang muda. Pada sambutan Hari Peneroka Felda 7 Julai lalu, Anwar mengumumkan peruntukan awal hampir RM1 bilion setahun bagi tempoh 10 tahun untuk meneruskan pembayaran sukuk Felda yang tertangguh oleh kerajaan sebelum ini. Mazlan bagaimanapun ralat, kerana tiada penjelasan berhubung hala 70% generasi kedua hingga kelima Felda yang harus diberikan peluang mengetuai organisasi itu pada masa depan. Sementara itu, pengerusi suara generasi baru Felda, A. Rashid Rida Muhammad, berkata kerajaan sepatutnya berusaha menambah pendapatan peneroka yang kebanyakannya dalam kategori B40.